gigi. Ada gigi cewek. Gigi. Okey geng, assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to Cikgu Hafizin channel. Alhamdulillah hari ni dapat turun. So aku ni relax, slow and steady. Tak perlu tergesa-gesa, relax santai. Aku lewat dah hari ni kalau ikutkan awal lagi, tapi lewatlah sebab dia orang camping kat sini. So aku hari ni bersama komplot tim kayak fishing Kelantan. Kelantan Kayak Fishing KKF. Seramai 11 buah biji kayak geng. 11 buah lah, ramai lah. Hari ni kalau tengok kereta pun penuh ha. Dia orang camping sini semalam sama dengan Ayi. Master Ayi pun ada. Aku tak boleh nak camping semalam, so aku datang pagi ni lambat sikit. So tak payah nak kelang kabut lah. Okay, so hari ni cuaca cantik geng, alhamdulillah. Tengok ombak pun cantik. Musim bulan Jun ni memang cantik lah eh. Tengok ombak cantik. So kayak tengok dah penuh kalau korang nampak lah. Dah ada dalam sini, sebelah sini, sebelah tiang sana tak tahu. Mungkin dia orang main sebelah sini je kot. Tak main dekat tiang sebab jauh. Camping ke dalam sikit. Okay, so fokus kepada sebelah kiri lah pula. Arus, arus ke sana. Arus ke sana. Tengok lagi ni apa ada. Aku pun join juga nanti. Lambat sikit, slow-slow. Jom set up. Orang dah semua turun. Let's go gang. Set up kayak dulu. Launching yang baik ya geng. Cuaca cantik, ombak cantik macam ni lah. Nanti musim 9-10 tak dapat lah macam ni. So semua dah set up cantik. Dia orang tak tahu lah strike ke tak strike. Kita tak on lagi walkie-talkie, kita on lagi. So hari ni game macam biasa. Dapat umpan, trolling. Tak ada umpan, jumpa spot titik. So spot ni spot baru geng. Spot baru, spot lama sebelah kanan sana. Baru semasing cari spot lah. Kalau jumpa boleh roger, cari tengok. Masing-masing 10 cari spot. Alright, let's go gang. Okay, kita drop umpan dululah. Try sotong tak ada tadi. Oh, tu dia umpan. Kat atas tak ada umpan, kat bawah ni banyak. Kunyit. Kunyit pun kunyit lah gang. Simpan dulu. Mana nak tahu. Kapu nak makan hari ni. Kan? Padu kunyit. Kunyit geng. Ini pun kunyit lah geng. Ini umpan. Okey, depan umpan geng eh. Sambil-sambil trolling tu set up dulu lah. Ni black axis hook dan PKG pink L ring 30 gram. Sambil-sambil trolling set up dulu jig sampai spot kan. Drop dulu terus. Lama tak tengok kapu eh. Last trip aku dulu je lah ada kapu. Ada video yang kapu banyak tu kan. Kita try lagi tengok ni. Kok ada ni masuk pula. Lama dah tengok tak strike kapu. Susah. Okay, set up 30 gram ping dengan black assist hook. Okay, sampai spot kita drop. Okay, drop jig. Satu spot. Oi, apa tu? Tasik ke? Hah?
Nak tasik kan? Nak tasik ke kata parasut? Yang ambil kat atas dah. Yeah. Allah kat belakang dah mulut ikan ni. Tasik. Ya. Uish, tak masuk dia. Alright gang, alhamdulillah. Alhamdulillah. Cik 30 gram. Strike kedua. Nak tasik gang. Akhirnya lesen aku nak sangat. Kan, biar kecil janji tasik. Ha. Ah, relax dulu. Okey. Padu. Saiz taklah besar mana. Tapi dia punya fight baru besar ni kan. Ha, cobia kalau besar lagi aku tak tahu lah. So ni cobia first aku yang aku nak sangat lesen. Alhamdulillah dapat. Saiz tak penting, yang penting dia. Yang penting dia kan. Ha, kalau kena besar lagi aku tak tahu lah tadi. Mau habis tali aku dia tarik. Alhamdulillah. Caru. Caru pun carulah. Oh, caru pun carulah. Alhamdulillah. Di sebalik caru mesti ada selor nanti. Mana ni? Padu. Caru kasar-kasar oi. Dah berada tu pukat apa tadi? Alah, macam halus. Masih penuh tong hari ni. Layan cencaru. Tak peduli lah. Huh? Tinggi kat bawah macam banyak dia. Ni nak makan ni kutik dulu lah. Hei, tak ada lagi selor. Apa dia? Balong dengan cara ni? Oh. Tak masuk geng. Oh, embung. Oh. Ikut lah ni. Oh, tengok hasil kan. Caru penuh kayak kan. Haha, lauk. Okay, telur ni dulu ni. Nak kayuh pun tak boleh. Lekat di pedal. Pedal fin. Wati. Macam mana? Oh, tu pasal. Linang sangat pun payah juga. Clear. Kunyit ni buat umpan. Sekor lagi. Okay geng, tengok. Alhamdulillah. 10 padu pagi ni. Jom, kita boleh trolling slow-slow. Let's go. Alhamdulillah. Ada hap sor ni. Hap sor tak mau ambil. Oh, ada ikan banyak bawah ni. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Uish. Aduh. Huhu. Tasik kedua, geng.
Hak besar tak nak ambil. Yang kecil yang ambil. Track ketiga, geng. Buat tasik, geng. Ha, sekehuk menjadi. Oh, okey, geng. Rolling ah. Arus tak ada, angin pun tak ada. Air macam tasik. Memang panas lah. So, trolling lah dengan air. Geng-geng KKF ada kat atas. Dia duduk kat atas semua. Okay, kita tengok kalau ada dia kot update. Alright. No. Sembang kena, geng. Ceru, geng. Tengah sembang air. Umpan cara aku kena. Tak tahu lah ni apa benda ni. Talang kot lagi. Talang. Hmm. Talang kot. Ha. Sebab cara lawan tu ganah semacam je. Kau biar dia slow je. Allah belik dah. Eh. Gigi. Gigi. Weh, gigi. Gigi. Ada gigi caru ni. Gigi. Allah. Apa caru ni? Haah. Weh, ada gigi. Aduh, aduh, aduh. Alhamdulillah, geng. Weh, tenggiri injek ah. Alhamdulillah. Weh, tenggiri injek ah. Mata pun dah kelabu. Alhamdulillah. Caru. Pancen caru. Ah, tengok siapa sembang air eh. Sungguh makan. Ha, makan sungguh. Alhamdulillah. Tapi tak ni tak lawan mana kok. Ai tak ada aruh kok. Okay, geng, tengok. Aku duk sembang dengan air, duk beletir. Apalah tak sini tak makan juga aku. Duk sembang dengan dia kena besar. Ai, air kata belakang kena. Ingatkan talang tadi. Sekali tenggiri, geng. Tapi tenggiri ni agak pelik sikit hari macam injek itu lah, kan. Okey, seke hook kena pun mata. Oh, full hook ah. Full hook kena kat luar aje. Mata sebelah dia macam injek ah. Seke hook kena sikit je, rezeki. Alhamdulillah. Hui, berapa kilo ni? No. Padu, geng. 5 kilo ah. Ya, padu. Ha, riba tenggiri je ni. Tapi tengok mata dia, geng, ada something ah. Mata dia injet ah. Lepas tu badan dia macam kesan gigitan ni, macam kesan gigitan lama lah. Parut lah. Tu. Okey, apa pun tenggiri hari ni, lesen 2022. Aduh, hanya mekok. Alright. Oh, kena tinggi tadi, geng. Tiba sono aku mati. Tak hidup kan. Cek dekat bateri. Putus, geng, wire. Ha. Wire dah lama ni. Karat habis lah. Putus. Aduh, time ikan frenzy ni lah. Ini macam-macam. Kan? Macam mana?
Tengok aku try buka dulu. Kalau boleh kuat lah. Tak boleh terpaksa kena follow lagi. Tengok kat mana dia boleh tercabut. Oh wah, dia punya ni yang putus. Memang tak boleh buat apa lah geng. Sambung macam mana ni dia punya ni. Kena kerat ikat balik dalam ni. Try tengok. Try dulu geng. Okay geng. Sudah susu kayu balik. Aku dah aku dah putus angin lah kan. Terah jugalah. Apa nama ni, fish finder aku dah tak boleh guna. Itu wire tadi. So aku blind. Tak tahu nak pergi mana. Pusing-pusing aku drop jig. Lekat dengan bubu kan. So kayu balik lah. Belakang dah trolling. Ada lagi umpan selok ikan apa, cencaru tadi. Masih ada lagi. Air pun dah kayu balik. Tu. Okay, air. Mamat Gaddafi ada geng. Mamat Gaddafi masih lagi kat tengah atas sana. Masih mancing lagi. So aku kayu balik lah. Okay, aku update kat pantai geng. Kalau ada makan lagi trolling, okay, aku update pula. Okay, tengok geng. Kita tengok ni semua padu lah geng. Best gila. Best ni mancing. Air pun cantik. Arus tak laju geng. Itu yang penting. Tak laju tapi ikan makan. Alhamdulillah. Okay, kita update lah nanti. Nak landing. Tengok budak-budak mandi. Tengok budak-budak mandi. Okay, lambai. Okay, good. Tengok dia orang berani sampai tengah mandi. Ada lagi 2-3 orang mandi. Belanja air korang. Tengok. Fuh, air je genih ke? Air je genih gila. Sedap ada orang mandi kan? Okay. So, aku nak landing dulu lah. Sekejap. Oh, okay. Kelabu habis screen. Landing dulu. Wah, berani lah mandi. Berani mandi ya. Tak dalam ke sini? Dalam tak, kot bang. Dalam? Dalam kot. Oh, air kan. Terjun je lah. Oh, dalam kot. Okay. Alhamdulillah. Okay, dah selamat landing. Alhamdulillah. Hari ni pancingan cukup best hari ni. Cuaca cantik. Air pagi tadi linang. Tak ada arus, tak ada angin. Ingatkan tak ada strike. Tapi alhamdulillah lah. Lepas hari boleh tadi aku pergi kat dia. Tembang kena geng. Okey, update sikit hasil lagi ni. Alhamdulillah. Padu geng. Tenggiri geng, lesen 2022. Ni pun aku nak sangat tapi kecil pun still cobia, still ruang tasik lah walaupun kecil. Besar ni pun kuat dah tarik tadi geng. Dia terkeluarkan drag. So ni lauk untuk rumah. Ni pun untuk rumah. Kan alhamdulillah. Memang padu lah kutik. Dalam berapa kilo lah. 2 kilo lebih kot. Cencaru buat lauk. Air pun dah naik. Kamayan dah naik 2-3 orang. Abang Mat Gaddafi pun on the way dah tu. Abang mana? Okay. Abang Mat Gaddafi pun on the way. So alhamdulillah hari ni semua ada strike. Ada kumpau. Memang padu lah ni geng. Hei, boleh turun lagi sini depan ni. Dah lama dah ikan tak masuk. Air dah cantik lah. So yang dah support aku, terima kasih banyak. Okay, yang belum tekan button subscribe, boleh tekan button subscribe, like, share dan komen. Okay, semua vlog akan datang pula. InsyaAllah aku boleh turun lagi. Turun lagi kan. Okay, thanks for watching. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye geng. Yosha.